Kendang ni kalau mak nak buat betul-betul lama. Jangan nak buat tiba-tiba kan. Anyway, kau akan tunjukkan macam mana nak buat kendang. Tak perlu tengok api 2-3 jam. Tahu macam mana? Okay, kita mula. First, kita perlukan bawang, sedikit bawang putih, halia, lengkuas, serai 2 batang, potong silinder-silinder macam ni. Sedikit cabai hidup dengan cabai mampu blend. Lada sudu jadi ya, tak pedas sangat. Untuk rempah dia, serbuk ketumbar, serbuk hitam manis dengan hitam putih dan serbuk kunyit. Ha, semua tu serbuk satu sudu, lepas tu pia blend. Sajalah, aku tak tahu dalam blender, aku tak dalam besen. Senang apa nak tengok kubur apa. Untuk daging, aku pakai 1 kg daging pejai. Daging yang isi saja, daging yang tak ada lemak. Kalau nak buat daging tetes sikit tu pun boleh gak. Next, aku letak garam, rempah pak padik dengan asam keping. Dan aku racik sikit daun limau sajalah nak bagi aroma dia lain sikit. Gue dan masak lah. Dan sajalah aku pakai pressure cooker nak bagi daging tu lembut sikit. Dah kalau hampa tau tengkorak lembu tu pun lembut gak. Nak kata pressure cooker ni semua try by. Lepas dah masak, hampa transfer masuk dalam periuk biasa. Tau risik, santan, kalau tak cukup manis tambah gula, kalau tak cukup garam tambah garam. Kejap dah ya. Masak lah sampai kering, lepas tu bubur daun kunyit siap lah. Kalau hampa tak tahu, rendang ni lagi sedap kalau hampa panggang banyak kali. So kalau hampa buat hari ni memang raya ketiga lah boleh makan.